muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Imam kita, Imam Mazhab Syafi'i. Imam kita, iaitu Imam Syafi'i. Imam kepada Mazhab kita, Mazhab Syafi'i. Imam Syafi'i bukan kecil anak. Kalau tuan-tuan baca sejarah Imam Syafi'i ini, dia ni dua-dua. Mak dia, pak dia dua-dua keturunan Nabi SAW. Belah pak pun pergi sangkut dengan Nabi. Belah mak pun pergi sangkut dengan Nabi. Dia dua-dua belah, belah mak, belah ayah, dua-dua sangkut dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lahir pada hari Imam Hanafi wafat. Imam Hanafi mati hari itu, hari itulah lahir Imam Syafi'i. Sembilan tahun sudah hafaz Al-Quran. Tiga puluh juzuk hafaz, ingat dan boleh terbit hukum daripada Quran. Umur sembilan tahun. Sepuluh tahun hafaz kitab yang ditulis oleh Imam Malik. Kitab Muwattah. Umur sepuluh tahun hafaz. Siap. Word by word yang ada dalam kitab Imam Malik itu dihafaz oleh Imam Syafi'i. Umur lima belas tahun pihak berkuasa Madinah memberi kuasa kepada dia untuk keluar fatwa untuk diguna pakai oleh semua orang yang ada di Madinah umur 15 tahun sudah boleh keluar fatwa di Madinah seorang ulama yang begitu punya hebat, yang begitu punya berilmu, yang begitu banyak sumbangan untuk agama, untuk Islam dan sebagainya, dituduh dia ni pro Syiah. Imam Syafi'i, ujian dekat dia ni, dia dituduh satu orang yang pro Syiah. Dengan kerana tu dia ditangkap dan dipenjarakan. Imam-imam mazhab semua kena penjara. Dia ditangkap dan dipenjarakan. Kemudian daripada penjara Yaman, dia dikenal penjara di Yaman. Daripada Yaman nak bawa pi dekat Khalifah Harun Ar-Rashid di Baghdad tu dalam keadaan tangan dirantai dan kaki dirantai, disuruh berjalan redah padang pasir Dua bulan perjalanan baru sampai di Baghdad. Ni, hak kita senang-senang disebut sebut Imam Syafi'i, Imam Syafi'i. Tahukah kita apa yang dilalui oleh Imam Syafi'i? semata-mata kerana tuduhan orang tuduh kata dia pro syiah dia ditangkap, dia dipenjarakan dia rantai tangan dan kaki dan ketika nak dibicarakan dia dibawa daripada Yaman tempat dia dipenjarakan dibawa dalam keadaan berjalan kaki redah padang pasir dua bulan perjalanan sampai di Baghdad mengadap imam mengadap khalifah yang memerintah kerajaan Bani Abbasiyah pada masa itu khalifah tu khalifah Harun Ar-Rasyid Bila sampai di depan khalifah, tiap-tiap orang ulama yang ada pada masa itu yang dituduh pro Syiah dipanggil seorang-seorang masuk jumpa khalifah. Khalifah sendiri interview depan ni nak membuktikan kamu betul pro Syiah ke ataupun tohmahan orang saja dekat kamu. Masuk, tanya, masuk tanya. Yang mana fail, pancunglah tu juga. Untuk kena baca sejarah tuan-tuan. Bila baca sejarah baru kita tahu ini laluan rupanya yang terpaksa dilalui oleh ulama-ulama besar ni. Bila sampai giliang Imam Syafi'i masuk masuk sampai di depan khalifah dia bagi salam dekat khalifah dia kata assalamu alayka ya amiral mu'minin wa barakatuh. Lama mana tak kenal salam dia. Dia bagi salam dekat Harun Ar-Rashid dia kata assalamu alayka ya amiral mu'minin wa barakatuh. Dia kata. Dia tak sebut warahmatullah. Sepatutnya dia kata assalamu alayka ya amiral mu'minin wa rahmatullahi wa barakatuh. Sepatutnya lagu tu. Dia tak sebut wa rahmatullah. Dia kata dekat Harun al-Rashid yang nak membicarakan kes dia, dia kata assalamu alayka ya amiral mu'minin wa barakatuh. Bila dia bagi salam lagu tu, Harun al-Rashid jawab. Dia kata wa alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dia jawab penuh macam tu. Terus dia tanya Imam Syafi'i. Dia kata, wahai Imam, dia kata, kenapa kamu bagi salam tidak mengikut cara sunnah pasal apa yang bagi salam tadi Assalamualaikum ya amiral mu'minin wa barakatuh, pasal apa langkah wa rahmatullah, pasal apa kamu bagi salam tadi tidak mengikut cara sunnah tak ikut cara Nabi punya bagi salam pasal apa Imam Syafi'i ini cerdik dia jawab dekat Khalifah Harun Ar-Rashid dia kata aku tidak sebut warahmatullah kerana aku tahu rahman Allah sudah sedia ada dalam hati kamu. Bukti dia pasal kamu jawab tadi waalaika salam warahmatullahi wabarakatuh. Aku tak ucap rahmat kepada kamu pun kamu ucap rahmat kepada aku. Aku pasti kamu seorang khalifah yang mempunyai rahmat dalam hati. Aku tak sebut pun tak apa dah benda tu ada dalam diri kamu dia kata. Dia cerita. Jack lah. Yang tu dalam bahasa lah orang kata Jack. Imam Syafi'i Jack. Khalifah Harun ar rashid Dalam keadaan dia dah tengok dah kawan-kawan dia. Putih tengkok ramai dah. Dia Jack Khalifah. Harun ar rashid Bila dengar macam tu rasa lembut hati. Siapa tak syok kena Jack? Yang tak syok ni kalau orang duduk hantam kita. Kan? Dia boleh main masjid lambat. Kalau orang je. Okey. Harun Ar-Rasyid bila Imam Syafi'i, satu imam yang terkenal dari segi ilmunya, dari segi waraknya, dari segi tawabuhnya dari segala segi, tiba-tiba dia angkat khalifah macam tu. Dia angkat khalifah Harun Ar-Rasyid ni. Dia kata rahmat sudah ada dalam hati kamu, bukti dia walaupun aku tak ucap warahmatullah, kamu ucap dekat aku. Aku yakin kamu khalifah yang mempunyai rahmat dalam hati. Bila dia dengar macam tu, dia syok. Terus dia tanya Imam Syafi'i. Dia kata, boleh tak kamu bersihkan diri kamu daripada tohmahan? Dia kata. Kamu dituduh sebagai orang yang menyokong syiah. Jelaskan kepada aku. Imam Syafi'i terus baca ayat Quran. Dia kata Allah berfirman dalam Quran, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhallazina amanu, In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalah fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Sadaqallahul azim. Dia kata Allah sebut dalam Quran wahai orang-orang yang beriman. Kalau mai dekat kamu satu orang bawa berita. Sedangkan dia ni kamu tahu dia fasik. Dia ni pun semayang on and off tenggelam timbui. Tiba-tiba dia bawa satu berita mai dekat kamu, berita nak tohmah orang macam aku. Dia kata. Fatabayanu. Tuhan kata, cek dulu berita yang dia ni bawa. Dia tahu ke asal usul berita yang dia bawa ni? Ataupun dia pun dengar ujung-ujung telinga, dia pun tak tahu hakikat sebenar cerita yang dia bawa. Antusibu qawman bijahalah. Supaya kamu tidak tuduh satu kaum dalam keadaan kamu tak tahu sebenarnya apa sebenar yang berlaku fatusbihu ala ma fa'altum nadimin Tuhan kata kalau kamu tuduh satu orang secara melulu kamu akan jadi orang yang menyesal selepas ini bila dia baca ayat tu dekat Harun al-Rashid Harun al-Rashid ni orang Arab bila dengar-dengar macam tu lembut lagi hati dia dia kata tak apa sila kamu bersihkan diri kamu daripada Tuhan betulkah kamu ni pembawa syiah dan penyokong syiah Imam Syafi'i bangkit berdiri di depan Harun al-Rashid dia kata ya amiral mu'minin kalau sekiranya kerana aku kasih dan sayang kepada Nabi dan keturunannya aku dituduh syiah biar satu dunia kata aku syiah dia kata kalau kerana tu kerana aku sayang Nabi kerana aku sayang keturunan dia aku dituduh syiah biar aku reda orang kata aku syiah dia kata Harun al-Rashid bila dengar macam tu dia panggil Imam Syafi'i Maiduk dekat dia dia kata bersenang-senanglah kamu. Kamu perlu menjadi penasihat aku. Terlepas dia daripada hukum yang sudah pun kena ke atas beberapa orang sahabat dia sebelum itu. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Daripada kisah itu balik fikir. Balik fikir. Banyak benda kalau kita nak buat post-mortem daripada kisah Imam Ash-Syafi'i yang kita cerita tadi dan banyak pengajaran dan banyak rahsia yang boleh kita korek, yang kita gali, yang kita boleh jadikan dia sebagai pedoman kepada kita. Kalau sekiranya kita nak benak-benak nak mencari kebenaran dalam agama kita. Muslimin dan muslimah yang dirahmati Allah sekalian, mudah-mudahan mukadimah itu memberi manfaat kepada kita semua insya-Allah.